Me parece un modista amistad. Vamos a darle ahí, Tama. Vamos a darle ahí. Legend. Mucho legend. Legend. Mi pido, güey, me zampas a mí. Vas a rap, chiste de mí. ¿Sabes? Vaya, venga, pues, no está game. Mission accomplished. A ver, ¿cómo vamos a sacar la burbuja? Wah, ya ini celaka. Gede. Kok dia ramai tu? Kau balik bong tadi melakak sini sampai. Kau apa bong tu? Bodoh mari mah. Gede lah. Kau lagi buat apa bang? Lagi mana kau bodoh? Aku tak tahu. Kami. Kenapa kau tu? Apa tu? Tahu, Didi, bodoh. Aduh. Abang bos tengok ya, abang bos. Gua nak tengah glitch yang kacau. Abang bos tengok ya, dari kan. Ni kiri ni. Ada dua. Satu lagi. Lele, tak mati. Ramel. Ada tu. Didi. Mana ni? Didi. Wah, ini usal dia. Okey, tak dapat gesan. Aku nampak macam dekat kita perih lah. Tak kita. Wah, house bottom. House bottom kita ya, udah ni. Dia naik. Tabi kah eh? Tabi. Aku nak bika. Bos baru buat poin, siap-siap. Aku nak temukan. Alih dah, betul lah betul. Ayolah, headshot pula ini. Kau weh. Oi, kau! Kau kurang eh? Kau kuat tu? Kau tak boleh.
Ah, tak ada trailers. Masih kau mah? Apa tu? Dulu ni tadi. Tengok. Tak. Tembak apa mah? Belakang. Mission accomplished. Tembak tadi. House kita bawah dua. Ah, ada weh. Omega lol, Omega lol. Alpha. Jaga Alpha. Alpha beta macam tu. Alpha. Alamak. Apalah Alpha ni. Nama tukar lah nama. Buang lah. Sekejap lah aku testing. Ramai. Ramadan. Atas. Wey, belakang. Omega lol. Ramadan. Botak koko. Botak koko pergi ka? Ready koko. Masih ada rayuan ah. Botak koko. Pergi ka wey. Eh, belakang tembok sih. Cerita belakang sini cerita buang sekolah lah. Cerita buang sekolah tu. Babi hari. Tak. Bunuh Alpha tu. Okey. Aku dah beli. Awek kakak. Tak kambi. Kon dorang eh. Kotak koko Didi. Kotak koko Didi. Kotak koko Didi dah masuk. Didi masuk. Bawa rumah apa? Anak lagi. Tak boleh eh. Tak boleh. Dia tangan kau weh. Kat. Sang. Mati tu. Tiba tu. Dia dekat ni, dia pergi L. Dia pergi Didi ni. Alpha, Didi. L. Saya umur kejar dia. Ni market. Eh, belakang. Mission accomplished. Sorry, bos. Kan apa? Bos dengan layan tadi tu. Eh, babi, rajut aku makan. Tembus. Allah, respon dia dua. Kau memang kering, coba. Rest dia. Babi. Ada dua. Eh, atas kau. Baik. Ada kau koko. Eh, koi.
Diam bangang. Wong alfa ni. Entah ni siapa? Will lu ke? Tua. Kalau aku masuk form C, aku nak jumpa sebab bebel apa sel bos. Ni tengah nak jumpa keras betul bos. Kalau masuk form C. Oi, miss dah. Mission accomplished. Ni tak suka aku. Dulu. Eh, dah kama. Bodoh tu. Oh, mak tak kita. Tak kita. Dah mati tu. Kamu luar tengok aku ke tadi? Ya, satu. Kita apa ni? Betul. Depan kau bos, Nice. Kita bawa. Bisi. Makan. Dia beri aku keyakinan. Apa benda ni? Cicap tu eh. Kau buat apa ni tan? Mission accomplished. Tak lain apa bodoh? Rumah bawah. Dari atas eh. Tenang. Oh, bapak ah, depress budak-budak ni. Bodoh. Dia depress bang. Ya, Dalam A ID. Bangkat A. Oi, pedih jadi. Tak ni, geban. Team victorious. Kita habis game lah.